Pendidikan tu ialah rasa bersama, kebersamaan, kekitaan, perpaduan yang ada dalam satu bahasa tu. Bila ada tu, otomatik secara tidak langsung kita akan rasa tanggungjawab. Susah juga kalau kita tak rasa kita ni pemilik dia. Betul tak? Satu lagi kereta, kan? Kereta kalau kita letak sini, siapa punya ni? Semua orang boleh pakai. Kalau orang nakal sikit, api dia ranamkan. Lepas tu dia letak balik. Kenapa kau ranamkan? Bukan aku punya. Tak apalah, boleh pakai. Itu mentaliti orang Malaysia. Tanas awam. Awam, semua orang boleh pakai. Tetapi, aku bayar aku 20 sen. Contohlah, sekarang 20 sen, 50 sen kot. Maksud tanda sama 50 sen. Tetapi aku lah tu kan. Aku bayar aku orang yang akan bersihkan. Itu mentaliti sesetengah, bukan semualah. Sesetengah rakyat Malaysia. Yang saya rasa itu tidak baik. Sama dalam konteks bahasa. Kalau tak ada pemilik, dia pun susah juga. Nanti kalau tak ada siapa nak ambil tanggungjawab. Contoh bahasa itu dihina, ditindas dan sebagainya. Nanti orang yang berkuasa bertanya, siapa tuan dia ni? Tanya contoh kan. Oh tak ada siapa? Oh tak ada siapa, boleh lah hapuskan. Faham, bahasa Melayu. Adakah sampai tak macam tu? Pendidikan tu ialah rasa bersama. Kebersamaan, kekitaan, perpaduan yang ada dalam satu bahasa tu. Bila ada tu, otomatik secara tidak langsung kita akan rasa tanggungjawab. Itu yang sebenarnya. Soalan juga, tricky. Bagi saya, walaupun ianya milik Malaysia, tapi semua kaum boleh mempelajarinya. Tak kisahlah ianya daripada kaum segenap mana pun. Contoh senang daripada Kesultanan Melaka. Mana-mana bangsa, kita ada 80 etnik di Melaka sahaja. Dan mana-mana bangsa, etnik boleh menggunakan, boleh mempelajari bahasa Melayu. So bahasa ni macam milik semuanya. Tapi setiap bangsa mempunyai bahasa. Itu konteks dia. Tapi semua kita boleh belajar mana-mana bahasa.